lebih baik kita menangis dalam Lembo daripada menangis dalam kereta-kereta lain lah. Seorang wanita akui memilih dalam mencari suami apabila ditanya tentang perkahwinan bagi menjamin masa depan, terutamanya jika sudah mempunyai anak. Menerusi video yang tular dikongsikan akaun TikTok Opai Movement, wanita dikenali sebagai Tisha mengakui bahawa dia tidak memilih lelaki dalam menjadikan teman lelaki tetapi agak selektif dalam mencari bakal suami. Apabila ditanya tentang gaji yang sesuai untuk menjadi pasangannya, Tisha menegaskan dia seorang yang tidak memilih lelaki. Namun, dia memaklumkan agar hati-hati dalam mencari suami kerana masa depan selepas berkahwin sangat penting, terutamanya perbelanjaan, lebih-lebih lagi jika sudah mempunyai anak. Lebih baik kita menangis dalam Lembo daripada menangis dalam kereta-kereta lain lah. Assalamualaikum. Saya sekarang ada dengan Tisha. Sedap nama dia. Single? Single alhamdulillah. Kerja atau study? Kerja. Okey Tisha, saya nak tanya soalan lah. You akan pilih lelaki yang biasa-biasa tapi duduk rumah setia, atau lelaki yang kaya, dia boleh provide you anything tapi dia ni jenis keluar malam, clubbing, you pilih yang mana? I sebenarnya, I ni open-minded. Kau nak buat apa kau buat, lantak kau lah. Janji duit masuk. Lebih baik kita menangis dalam Lembo daripada menangis dalam kereta-kereta lain lah. Macam tu. Kau dengar lah tu. At least dalam Lambo dia nak nangis. Awak kalau biasa-biasa, jangan try. Jangan try Tisha. At least ada Lambo, betul ke? Kita tak tahu. Tahu. Rezeki. Mana tahu awak seorang lelaki yang rajin. Dapatlah Tisha. Tisha single. Gaji minimum lelaki untuk jadi boyfriend you. Memilih lelaki. You tak memilih lelaki? I tak pernah memilih lelaki. Tapi untuk berkahwin, of course kita kena memilih. Sebab kita kena fikir our future. So kalau kita pilih lelaki yang gaji yang tak mampu untuk zaman sekarang ni, takkan kita nak pilih kalau kita boleh dapat lelaki gaji yang boleh survive untuk zaman sekarang? I tak berani nak cakap amount sebab I pernah kena kecam. Oh ya? Yeah. Ya yeah. I perlukan amount. RM10,000 pun I boleh cakap tak cukup untuk zaman sekarang ni. Disebabkan kalau anak seorang pun kita nak hantar ke sana ke sini, dah berapa cost? Oh, kita nak travel. I tak beli beg mahal pun I tak ada masalah. Cumanya untuk selesa, kena lebih daripada tu lah. Kalau satu kerja tak dapat gaji tu, mungkin boleh buat 2-3 kerja lain. RM10,000 tak cukup guys. Sebab saya pun ada RM5,000, tak boleh try Tisha lah. Kita sebenarnya daripada